Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. Terdapat syarikat tanda tangan MOU di China tiada rekod prestasi, kata Johari. Dato' Sri Johari Abdul Ghani membangkitkan berhubung isu syarikat yang tiada rekod prestasi tetapi dibawa kerajaan untuk menandatangani MOU semasa lawatan ke negara China baru-baru ini. Ahli Parlimen Titiwangsa itu berkata, walaupun terdapat 19 MOU yang berjaya ditandatangani semasa lawatan ke China pada 29 Mac hingga 1 April lalu, namun terdapat beberapa syarikat yang tiada rekod prestasi di bawah kerajaan semasa memeterai perjanjian perdagangan dianggarkan bernilai RM 170 bilion itu. Baru-baru ini, semasa lawatan Perdana Menteri ke China, kita menyaksikan 19 MOU yang ditandatangani oleh syarikat-syarikat tempatan dengan syarikat China yang berjumlah anggaran 170 bilion. Soalan saya, adakah MITI atau Kementerian Pelaburan Perdagangan dan Industri ataupun MIDA, Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, telah membuat tapisan menyeluruh syarikat-syarikat ini sebelum membawa Perdana Menteri untuk menyaksikan menandatangani MOU tersebut? Ini adalah kerana saya nampak daripada 19 MOU ini ada beberapa syarikat yang saya nampak dia tidak mempunyai rekod prestasi untuk kita persembahkan kepada sebuah negara seperti China yang menguasai ekonomi kedua terbesar dunia, katanya semasa sesi Dewan Rakyat hari ini.